Mungkin ada yang faham, mungkin ada yang tak faham. Terbang jauh daripada United States tu lah sampai ke Malaysia. Susah gila. Kalau macam Azhar punya situation ni, dia terbalik. Oh, mungkin kita boleh buat better lagi daripada orang lain. Hi guys, welcome back to my channel. Okay, so hari ni Azhar nak buat video apa? Okay, kalau korang tengok tajuk kat bawah, mungkin ada yang tahu, mungkin ada yang faham, mungkin ada yang tak faham. So hari ni Azhar nak tunjuk yang Azhar dah dapat surat daripada Google AdSense. So kalau ada yang tak tahu ni surat apa, okay, ni surat yang terbang jauh daripada United States tu dah sampai ke Malaysia. Sangat lama Azhar tunggu, sangat ya Allah tunggu-tunggu surat ni. Okay, dalam surat ni ada 6 pin. Dan 6 pin tu kita kena masukkan dekat kita punya Google AdSense punya account untuk kita verify kita punya address. So after kita dah masukkan pin tu, after kita dah verify kita punya address, barulah kita boleh keluarkan duit kita yang kita buat daripada YouTube tu untuk kita masukkan dalam bank. Tapi ada syarat-syarat ni lah, nanti Azhar cerita kat dalam. Macam mana dapat surat ni? Okay, nanti Azhar cerita juga step-step dia. Tak mudah dan tak susah, tapi susah jugalah untuk Azhar yang first time. Tapi apa-apa pun, alhamdulillah dah ada kat tangan Azhar. Tak tahu siapa nak buka sebenarnya. Ni surat ni dah dapat 2 hari lepas ke semalam? 2 hari lepas rasanya, 2 hari lepas. Tapi Azhar pun nak buka sebab Azhar tunjuk kat korang. Dah Azhar sangat excited bila dapat surat ni. Azhar bersyukur gila sebab Azhar dah lama gila tunggu. Okay, so apa pun, jom Azhar cerita kat korang macam mana Azhar start YouTube. Okay? Okay, so jom Azhar cerita macam mana YouTube je ni Azhar. YouTube Azhar ni sebenarnya dah lama dah ada. Cuma Azhar tak aktif sangat pun. Sebab sebelum ni, Azhar guna YouTube Azhar ni untuk Azhar upload Azhar punya video-video assignment. So Azhar kan dulu course multimedia juga masa Azhar diploma. So banyak lagi tahun shoot-shoot ni, shoot tu, shoot ni kan. So video-video tu Azhar masukkan dalam Azhar punya YouTube ni. So macam tak adalah banyak sangat. Ada yang Azhar dah private. Kalau korang scroll-scroll bawah, ada 3 video. Itu video assignment Azhar, 3 video. And satu video macam video short documentary tentang Atuk Azhar. Itu pun Azhar buat. Azhar edit, Azhar shoot. Okay, so bila Azhar aktif Azhar punya YouTube ni, Azhar aktif masa 17 Ogos 2022 tahun lepas. Masa tu Azhar baru je dapat Azhar punya kamera ni, kamera Sony ZV-1. Ayah Azhar belikan, tapi kita bayar lah sikit. Okay, so so masa tu lah Azhar baru macam decide nak buat YouTube ni. Masa tu Azhar tolong ibu Azhar meniaga dekat Maha tahun lepas. Masa tu kita macam kita paksa lah, bukan paksa, macam nak buat vlog. Tapi masa tu kalau korang tengok video tu, Azhar masih awkward lagi nak cakap depan kamera. So macam tak pandai sangat. Sekarang pun Azhar masih belajar, tapi macam better lah, better than yang masa tu. Itulah video pertama Azhar. So start situ Azhar aktifkan Azhar punya YouTube. So seminggu sekali Azhar akan rajinkan diri Azhar tu upload. Kalau macam minggu ni tak dapat, minggu depan tu Azhar akan macam upload 2 video. So bila start daripada video Maha tu, video Ma'abs tu, dari situ Azhar macam try macam nak naikkan Azhar punya subscribers untuk Azhar monetize Azhar punya YouTube. So kalau nak monetize ni, kalau nak kita nak macam nak diterima untuk YouTube partner program tu, kita macam dapat gaji daripada YouTube, kita kena ada 2 syarat tau. Kita kena dapat 1,000 subscribers and 4,000 watch hour, 4,000 jam tontonan. Weh, susah gila. Firstly, Azhar ingatkan 4,000 watch hour tu senang, tapi memang susah. 1,000 subscribers tu Azhar ingatkan senang, tapi susah juga. So bila Azhar tengok video macam video vlogger-vlogger lain, dia orang banyak yang achieve 1,000 subscribers dulu tau. Tapi kalau macam Azhar punya situation ni, dia terbalik. Azhar dapat 4,000 watch hour dulu, baru Azhar dapat 1,000 subscribers. Kadang-kadang Azhar pelik, tapi mungkin macam video-video uni KL Azhar, video-video uni vlog Azhar membantulah. Sebab macam mesti ramai student yang tengok video Azhar. So dari situ Azhar punya watch hour lebih naik daripada Azhar punya subscribers. So Azhar dapat achieve 4,000 watch hour Azhar masa 23 Jun. Masa tu pun Azhar tak expect pun secepat tu tau. Ambil masa lama juga daripada, tak ada lama, berapa bulan lah. Ogos, November, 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 December, January, February, March, April, May je. 10 bulan untuk Azhar dapat achieve 4,000 watch hour tu. Then lepas sebulan, bukan lepas bulan, so lepas 2 bulan baru Azhar dapat achieve 1,000 subscribers. Sangat susah. Azhar memang tak expect benda tu. Sebab Azhar expect Azhar dapat 1,000 subscribers tu baru Azhar dapat 4,000 watch hour. Tapi dia terbalik. Dia dapat 4,000 watch hour tu baru dapat 1,000 subscribers. So macam rezeki masing-masing lah kan. Tapi alhamdulillah saya dah achieve dah 2 benda tu. So bila Azhar dah achieve 2 benda tu kan, then Azhar terus apply untuk YouTube Partner Program. So YouTube Partner Program ni apa? YouTube Partner Program ni, kalau korang apply YouTube Partner Program, barulah korang boleh dapat duit daripada YouTube. So bila Azhar dah apply untuk YouTube Partner Program, so dia tulis kat situ YouTube akan check dulu kita punya, macam kita punya account lah. Dia akan check video kita ni okey ke tak, video kita ni ada macam benda-benda yang
tak baik ke. Ha, dia check. Dia tulis kat situ, dia akan ambil masa dalam paling lama pun sebulan. Yang ni merisaukan Azhar lah. Sebab Azhar macam, Azhar bila Azhar tengok vlogger-vlogger lain, Azhar tengok vlog diorang, diorang cakap dalam sehari je diorang dah dapat. So Azhar macam, sehari Azhar tak dapat, dua hari Azhar tak dapat. So Azhar dah risau. Tapi alhamdulillah, hari ketiga masa subuh, Azhar dapat email tu pukul 5. Tapi Azhar bangun masa subuh, Azhar tengok email Azhar tu masa subuh, diorang dah terima Azhar untuk YouTube Pioneer Program. So Azhar happy gila alhamdulillah. After dia dah accept Azhar untuk YouTube Pioneer Program on 23 Ogos tu, lepas tu Azhar punya YouTube dah masuk iklan. So daripada iklan tu lah Azhar dapat duit daripada YouTube, faham tak? So kalau korang yang tengok video Azhar ada iklan tu, kalau nak sedekah-sedekah, eh lah skip iklan tu, ha, gitu. Okay. After that, kita kena tunggu lagi untuk diorang post surat ni. Untuk sampai ke YouTube Pioneer Program untuk dapat surat ni, dia banyak masa untuk menunggu, faham tak? Lepas kita dah dapat achieve watch hour dengan subscribers, kita kena tunggu untuk diorang accept kita untuk YouTube Pioneer Program. So bila dah accept, kita kena tunggu lagi untuk diorang post benda ni. Untuk dapat surat ni, paling lama diorang ambil masa jap. Surat ni dia akan sampai 2 hingga 3 minggu. Dan dia ada macam mana? Expired tau. Kalau macam dia tak sampai, lepas 4 bulan dia tak sampai, kita kena minta balik pin kat diorang. Ha, kita kena minta pin kat diorang. Tapi alhamdulillah, surat ni sampai 2 minggu je Azhar tunggu. Sebab dia post surat ni masa 19 September, Azhar dapat surat ni 4 Oktober. Alhamdulillah ada kat tangan saya sekarang. So penatnya. So macam tu lah cerita dia. Sebelum Azhar buka surat ni, Azhar cerita kat korang. Senang ke buat video macam Azhar edit macam ni, okay. So Azhar buat video sebab Azhar minat. Sebenarnya dah lama dah Azhar nak buat YouTube video tu, memang lama gila. Lepas tu ayah Azhar pun belikan Azhar kamera ni. So bila abah dah belikan Azhar kamera ni, lagilah Azhar punya semangat tu berkobar-kobar untuk Azhar buat YouTube. So bila dah buat tu, kita kenalah ada kerajinan untuk mengedit pula. So Azhar ni suka mengedit. So kalau video-video macam ni, Azhar memang suka lah mengedit. Tapi kadang-kadang tu macam malas. Tapi kita kena paksa diri juga, faham tak? Paksa diri untuk kita rajin, untuk kita upload video tu. Bila lama-lama buat benda ni, macam tiap minggu kan Azhar buat benda ni, bila Azhar tak post video seminggu, video sekali masa dalam minggu tu, Azhar rasa macam lain, faham tak? Azhar rasa macam ada benda yang aku tak buat lagi. Macam lama-lama kita rasa dah terbiasa, macam rutin tau benda tu. So Azhar rasa macam kalau korang ada minat, InsyaAllah okay, InsyaAllah senang, Allah mudahkan. Okay, so siapa yang nak buat YouTube tu, startlah sekarang. Tak kisah korang ada kamera ke, korang guna phone ke, guna phone pun cantik apa kan. So korang start sekarang, okay. So sekarang ni Azhar nak buka benda ni, dan Azhar akan share kat korang, Azhar akan tunjuk kat korang juga apa yang Azhar buat dekat Google Essence ni. Okay, so let's go. Okay, so jom kita buka surat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Dia nervous dan at the same time dia tak sabar. Macam nampak? Kita kena slow-slow sebab kita ni kalau buka benda tak pernah tak koyak. So kita buka. Macam ni je surat dia. Surat dia dah baru. Sebab sebelum ni aku gatal apa-apa ni. Aku saya tengok macam video-video orang, dia ada tunjuk step kat sini. Tapi tak ada step. Dia bagi pin and dia bagi instruction je. Macam instruction dekat sini. So jom kita masukkan dekat kita punya Google Essence. So ni Azhar punya account Google Essence. YouTube earning ni, ni balance $3 yang Azhar dapat buat duit masa bulan Julai masa tu. Bukan Julai, masa Ogos. Masa first time Azhar punya YouTube dapat keluar iklan. So ni Azhar dah buat bulan Ogos. Bulan September dia tak update lagi. Tapi jom Azhar tunjuk korang. So inilah Azhar kena verify Azhar punya identity. So okay, dia send ke Azhar pin Azhar ni masa 19 September. So kat sini dia ada cakap yang your pin is sent by standard post and may take up to 2 or 3 weeks to arrive. Dan masa 2 hingga 3 minggu. So alhamdulillah Azhar punya surat ni 2 minggu je Azhar tunggu. Okay, jom kita masukkan pin. Nervous. Bismillahirrahmanirrahim. So kita submit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Okay, so after dah verify tu, okay, so ni Azhar tunjuk kat korang. Dia kena tunggu sampai $100 baru kita boleh keluarkan kita punya duit tu. Faham tak? Okay, $100 tu dalam 400 lebih duit Malaysia. So sekarang ni Azhar ada duit, Azhar ada $3.51. Tapi ni belum lagi. Ni belum
dia punya yang final lagi. Sebab dekat Google AdSense ni dia akan update sebulan sekali. Dekat YouTube dia akan update kita punya duit setiap hari. Faham tak? Setiap hari dia akan naik ikut jumlah orang yang tengok video kita dan ada iklan video kita. Macam dekat YouTube. So, siapa yang ada YouTube, YouTube Studio ni memang kena ada. Sebab apa? Sebab kat YouTube Studio ni lah kita boleh tengok kita punya duit berapa. Kita punya analitik lah kita boleh tengok subscriber kita berapa hari tu. Kita punya achievement untuk video tu okey ke tak, macam tu. So, Alhamdulillah. Sekarang ni wang yang terkumpul adalah $20, $23. $20 tu berapa? Jom kita tengok sini. Sekarang ni gaji Azhar ada dalam RM95.65. Alhamdulillah. Walaupun tak banyak tapi bagi saya banyak. Sebab sangat susah. Dekat Google AdSense, korang jangan risau macam kalau macam duit korang sikit ke apa. $3 tu kan. Sebab dia tak update lagi. Kalau korang nak tengok korang punya gaji AdSense, korang tengok dekat korang punya YouTube. Korang punya YouTube tu setiap hari dah akan update berapa gaji korang. Dekat YouTube Google AdSense dia akan update setiap bulan. Setiap bulan nanti dia akan update lah. Dia akan tukar berubah lah. Dia punya jumlah dekat korang punya duit tu. Okay, Azhar rasa macam tu je. Okay. Mungkin sebab Azhar tak sampai $100 lagi, so dia tak keluar lagi. So after kita dah sampai $100 tu nanti, diorang akan, YouTube ni, kalau Azhar tengok video-video yang sebelum ni kan, diorang akan, dia suruh kita add payment method kita. Kita nak duit tu by check or by bank in je. Diorang bank in kat kita punya account. So kita boleh pilih lah. So korang doakan lah Azhar dapat $1 tu cepat sikit. Susah tapi kita boleh cuba. So itu sajalah video untuk hari ni. Korang pun dah tahu berapa gaji saya. Tapi setiap hari dia akan bertambah. So dengan iklan yang orang tengok tu, dari situlah Azhar dapat Azhar punya duit YouTube. So macam tu lah cerita dia. Okay. So untuk siapa yang nak buat YouTube, korang jangan putus asa. Korang buat je. Tutup je tengok orang nak cakap apa. Sebab biarlah dia. Macam kita nak buat video untuk kita, buat je. Diorang siapa nak halang, faham tak? So kalau macam orang lain boleh buat, mesti kita boleh buat. Oh mungkin kita boleh buat better lagi daripada orang lain. So itu saja vlog saya untuk hari ni. Thank you untuk semua yang dah subscribe saya. Siapa yang tengok video ni tapi tak subscribe lagi, jangan lupa subscribe. Kalau korang nak Azhar buat video-video yang menarik, korang ada cadangan untuk video-video Azhar, korang komen je dekat bawah. Azhar sangat hargai, insyaAllah Azhar akan buat. Dan Azhar nak minta maaf kalau minggu depan Azhar tak dapat buat video, sebab setiap minggu depan Azhar dah busy sebab Azhar ada macam event dekat uni. So itu saja vlog untuk hari ni. Thank you for watching. Thank you yang dah support Azhar sampai sekarang, yang daripada awal lah dia ada untuk YouTube jenis Azhar ni. Thank you so much. Azhar hargai apa-apa pun. Korang boleh follow Azhar dekat Instagram. Ni, Instagram saya ni. Thank you for watching. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe, like, comment and share. Okay, bye.